Okey, saya nak kembali kepada perihal Linus yang dibincang oleh sekali lagi. Saya ada tanya mengenai Jabatan Kimia. Mengenai kimia, soal minerals, meteorologi itu di luar bidang kimia. Mereka membuat perihal saja perkhidmatan yang berasas kepada chemical, tetapi bukan dengan perihal meteorologi dan apa-apa metals kah ataupun apa-apa minerals itu di bawah Kementerian Jabatan yang lain, di bawah kawan saya tadi Muhammad daripada Bentong. Agensi itu yang mengawas kini termasuk perihal mining dan seterusnya adalah di bawah tanggungjawab di situ dan bukan di Jabatan Kimia. Jabatan Kimia berasas kepada perihal chemical maupun chemical dari industri ataupun chemical dari segi kimia, dari segi tumbuh-tumbuhan dan kandungan dalam tumbuh-tumbuhan dan seterusnya. Okey. Jadi saya sampaikan pesanlah untuk direct tujukan Ipoh Barat punya pertanyaan kepada pihak beliau. Mengenai dengan yang disentuh yang berhormat daripada Kuantan, perkara yang dibangkitkan ada dua. Itulah saya katakan sebenarnya soal potong gaji semua itu kita pun melihat argumen-argumen itu kita telah jawab bersama, tapi mangkali tidak memuaskan dan ataupun kita sengaja tak menerima secara memuas ya. Tapi saya ingin katakan bahawa nombor satu, seperti mana yang dibangkitkan oleh berhormat mengenai dengan standard sini yang kita gunakan, apa yang dikemukakan oleh pihak Linus adalah China standard. Bagi negara Malaysia, no place for China standard. Kita punya standard antarabangsa, standard IAE. Okey, itu very clear cut. Kalau China katakan 60 lebih, di sini kita katakan satu saja, okey, per gram or 1,000 per kilogram. Okey, Australia actually 4,000, untuk per gram, okey, or 4 juta satu kilogram. And we don't tolerate that. Menteri dekat sini sekejap, saya tanya sikit. Okay. On the Australian standards ni. Ya. Yeah. Saya di sini bersama di dalam tangan saya ini ada renewal license ya kepada Linus concentration plant di Mount Well bertarikh 1 April 2011. Saya bacakan pada muka surat 3 daripada 21. The tailings contain 500 part per million thorium oxide and 30 part per million uranium oxide, which translates into radiation specific activity of 1.8 becquerel per gram and 0.32 becquerel per gram respectively. Laporan ini terus menyambung, this exceed the limit of 1 becquerel per gram set for non-radioactive tailings set by Department of Industry and Resources, DOIR. Maksudnya, di dalam dokumen ini, renewal license bertarikh 1 April 2011 terhadap concentration plant. Concentration plant ni dia 100 kali lebih tidak berbahaya lah kalau banding dengan yang dekat Gebeng tu ya. Apa yang Bapak Menteri. Tetapi di sini EPA menegur Linus kerana tak comply. Ya. Dan di sini dikatakan bahawa the lining of the residue tailing facilities tidak cukup tebal. Ya, dan Linus ditegur. They were given a slap lah ya oleh EPA di dalam dokumen ini. Jadi saya mohon yang Pak Menteri cek di OIR ni is 1 becquerel per gram. Terima kasih. Yes, terima kasih atas maklumat itu. Tapi maklumat itu dan standard itu tidak digunakan pakai di sini. Kerana background reading di sini is 1.6 becquerel per gram, okay? Dan kita ikut standard yang telah pun ditetapkan oleh pihak IAE, iaitu 1 becquerel per gram. So apa dia sejarah sana? Pardon? Okay, dia say this is more than lebih daripada itu. Tapi di Malaysia 1 saja. So they will have to process. Okay? So apa masalahnya? No, tapi Australian tidak, laporan yang kita terima, okey, adalah
4,000 becquerel per gram. Saya bacakan Okey, Yang untuk Berhormat EIA. Menteri, ini adalah renewal license oleh EPA bertarikh 1 April 2011. Ya, EPA Yes, of course. Australia kepada Linus Concentration Plant. I know. Ya, di Australia. Okey. Ya, dan diguna pakai 1 becquerel per gram. Okey, Mereka ditegur maybe 1.8 pun sudah cukup tinggi. The Kalau berbanding dengan 1. Saya tanya tadi, Ya. IAEA kata Linus di Gebeng 6. Jadi itu yang soalan saya tadi. tak ada 6 will make sure is 1 and below because condition kita dia mesti. So if it is 6, minimum. it is radioactive lah. Ha? Maksudnya it is radioactive. Of course ada Waste. radioaktif, tapi within the Why then it tolerable can level. be scattered everywhere? Within tolerable level. Background reading is 0.16, which is 16 per ano. Yes. Menteri. Background reading. Saya baca dalam you ambil- RIA report background reading di Pahang less than 1.6. It is at 0.03 becquerel per gram. You go to, background reading di Pahang. Well, of course, Dalam different state. RIA report, Yang Berhormat Menteri refer balik RIA Okay, report. different state mengkali berbeza. You go to quarry semua ni, it will be background reading Then 0.16. if in Pahang is so much less, kenapa nak bawa Linus Lamb ke Oh, that's why we want to make sure that it will be the lowest acceptable to the international community. Okay, tapi background reading may differ, dan kita mau insist supaya dia hendaklah 1. Okay, di bawah 1 as international standard. Kalau nak tanya China memang 20. Australia, I will check okey. with you. Tadi untuk soalan saya dua, Ya, Yang Berhormat Menteri. ya. Satu China, satu lagi IAEA. Ya. IAEA punya report muka surat 18 sebut bahawa the WLP residue solid, radioactivity of the WLP residue solid ialah Ya. at about 6 becquerel per gram. Jadi saya tanya, adakah itu diklasifikasikan sebagai radioactive waste atau industrial waste containing normal occurring radioactive material seperti yang dikatakan oleh kementerian sebelum ini? Itu soalan saya tadi. Ya, bagi Malaysia, seperti mana kalau di USA ini, this is not even disclassified as ordinary waste, it's discharged on the drain. Di sini satu pun, we will classify it as radioactive waste, and that's why we treat it. We make sure that it falls below that amount. Will be as good as dengan izin the background reading in the country. We will ensure that itu akan terjadi. Itu condition telah kita tetapkan sebahagian daripada condition nanti untuk pre-operating license ataupun operating license nanti. Menteri, Saya rasa sikit. kita bahas tadi, mau tanya juga. Okay. Terima kasih Menteri. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya cukup memahami apa yang disebutkan oleh Menteri sebentar tadi. Namun kalau saya bawa Menteri kepada perhatian yang dirakamkan sendiri oleh medical MMA, ya, mereka juga menyatakan dengan izin grave concern on the possible hazardous effect of the planned Linus rare earth refinery project in Gebeng, Pahang. Persoalannya ringkas kalau boleh saya sebutkan, bukan hanya kepada perkara yang dibangkitkan oleh Menteri sebentar tadi, tetapi lebih penting daripada itu adalah juga fenomena apa yang dikatakan sebagai internal emitters. Saya kira saya tidak perlu bersyarah panjang tentang perkara itu. Lalu persoalan yang dibangkitkan oleh Menteri sebentar tadi tentang yang dikatakan sebagai safe level. Saya tidak perlu mengingatkan Menteri dalam persoalan carcinogenesis. Dalam log dose response curve, kalau boleh saya sebutkan dengan izin, di sana tidak ada satu safe level, especially kalau yang cuba dibawa dalam apa yang dikatakan sebagai persepsinya, that perkara itu dianggap sebagai safe level and tolerable limit. Menteri sedia maklum, sebagai carcinogen, human carcinogen, perkara ini sudah sememangnya menjadi established that there is hardly any harmless when it comes to thorium particularly, dengan 14 billion half-life, Menteri. Jadi perkara inilah yang kami nyatakan, dan saya bercakap ini atas dasar bipartisan, nothing against mana-mana pihak, tetapi atas pertanggungjawaban
pertanggungjawaban knowledge dan ilmu supaya perkara ini jangan diambil mudah begitu. And especially Menteri, ketika lisen diberikan sebelum daripada perkara-perkara itu dibuat lebih awal, ya. Kesemua ini sangat mengecewakan. Dan saya mengingatkan juga Menteri bahawa dalam isu ini bukan hanya nuclear scientist assessment on level saja, tetapi perlu penglibatan epidemiologist, public health, toxicologist. Jadi oleh kerana itu disiplin kita ini mestinya multidisiplin. Dan atas perkara inilah saya minta supaya isu dan apanya ni projek ini diambil dipertimbangkan dengan segala pertanggungjawabannya. Terima kasih Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Ketua Selangor. Perihal internal limiters itu telah dibangkitkan sebelum ini juga dalam perbahasan tingkat dasar. Saya maklumkan kepada pihak Dewan Yang Mulia ini bahawa dalam pertimbangan perihal pre-operating dan actual operating license, kita akan pastikan bahawa kawalan mengenai dengan perkara-perkara ini and the concerns dengan izin of MMA will make to account, and the only way dengan izin to handle this to use international standards, buka kilang itu, buka diri kita to the exposure of the world authorities, and that part I beri jaminan kepada pihak parlimen. Dan memang dalam perkara ini ada keraguan. Saya rasa pihak mesti telah berbincang dengan Kementerian Kesihatan supaya MMA terlibat dalam perbincangan termasuklah nanti dari segi penelitian internal emitters dan seterusnya untuk mengawal selia supaya teknologi digunakan untuk kawalan di dalam dari segi jumlah radiation dikeluarkan itu adalah yang terbaik di dunia, dan we expose ourselves dengan izin to the world authority dalam perkara. Itulah jaminan yang kita telah beri sampai sekarang ini, dan itulah saya rasa keraguan Yang Berhormat daripada Kuantan ini. Kita harus berbicara dengan bukan saja pemikiran yang tajam, tetapi hati yang tepat, sebab at the end of the day, dan dealing with radiation, dealing with dengan perkara semua seperti ini, the best way is to let science take care of this thing and then use international standard. Itu kerajaan ini dan pihak kementerian akan beri jaminan bahawa apa-apa juga ketetapan yang dibuat itu adalah bukan sekedar standard Malaysia, tetapi standard yang dihormati oleh pihak mereka yang terbangsa. Mengenai Yang Berhormat Yang Kuantan ini, terima kasihlah setelah teguran-teguran dan semuanya input yang diberi. Tapi saya rasa perlu juga kita meneliti ini, pejabat MOSTI, pejabat kedua agensi di bawah MOSTI, ALB and Agensi Nuklear Malaysia sentiasa terbuka untuk perbincangan, ya. Perbincangan untuk penelitian, dan banyak program-program untuk penjelasan kepada rakyat telah pun diadakan dan seterusnya. Misalnya ada yang dianjur pada 23 Julai pada yang lalu, dan beberapa ahli parlimen daripada bukan kerajaan telah pun datang untuk datang, tapi Yang Berhormat sendiri tidak datang untuk berinteraksi dan memberi input-input yang perlu. Dan saya rasa ruang lebih luas untuk bekerjasama dalam bidang perkara ini. Yang Berhormat Menteri, saya tak tahu tentang program tersebut. Adakah yang dibuat di Kuantan? I give you Kalau yang dibuat di Kuantan, sepatutnya ada 8 sesi. Dan sebab itu Parlimen sedang Julai sidang. 23, 2009 di Negeri Pahang. Waktu 209, wakil saya ada pergi, sebab itu saya berada di luar negeri.